halus tu orang tak kuat sangat. Jika orang nak pegang pensil pun tak boleh. Apa ni soalannya tadi? Um, dalam dikatakan berapa um, umur murid Puan? Dalam kelas saya semua umur enam tahun. Ada tujuh orang saja dalam kelas. Um, enam orang dan satu orang uh, didi -didi. Dan semua itu dikategorikan sebagai masalah pembelajaran. Okey, terima kasih. Soalan seterusnya. Bagaimana proses pengesanan awal bagi murid autism sebelum mereka ditempatkan di PPKI? Proses pengesanan awal tu Uh, dibuat oleh parent mereka sebab sebelum nak masuk pra PPKI ni mereka memang kena ada kad OKU ataupun surat pengesahan daripada doktor yang mengatakan mereka ni murid-murid uh, OKU jadi sebelum tu memang parent yang akan detect lah kalau parent boleh detect awal dan parent ada kesedaran untuk buat hmm, intervensi tu boleh ambil kad OKU pun dari JKM dan boleh mohon untuk ke kelas perapi PKI lah. Kalau parent tu tak dapat nak detect juga anak dia tu ada masalah, mereka akan daftar kepada prasekolah biasalah. Jadi kat situ akan jadi masalah juga sebab budak tu akan ketinggalan dalam kelas biasa tu. faham kiranya daripada ibu bapa lah apa perasanan awal ni. Hmm kalau nak daftar okay. masuk ni memang ha. kena ada kat ada atau surat doktor. Oh. Ha. okey. sepanjang pengajaran cikgu dekat sekolah sebut, okay. apakah isu dan masalah yang dihadapi oleh murid tersebut? Hmm, sepanjang saya mengajar isu dia tu tantrum lah. Sebab ada yang kita tak boleh nak suruh. Kalau kita suruh je dia menjerit, dia tak nak buat. Sebab dia kan suka seorang-seorang dunia dia je Sebab budak autism memang macam tu Jadi isu dia Kalau orang main kau orang kacau pun dia menjerit Dia mengamuk dia paling barang Isu satu lagi tu Masalah fokus lah Sebab dia orang ni memang sangat susah untuk fokus Ni kalau belajar pun saya tak boleh nak ajar dalam satu grup Saya akan ajar one by one kalau satu grup memang diorang tak akan tengok kita. Okay, seterusnya, soalan yang ketiga apakah panduan yang digunakan oleh guru untuk menghasilkan aktiviti intervensi dan RPI? Panduan kita tengok pada kurikulum yang kita gunakan lah tapi kita tengok juga tahap kemampuan murid-murid tu. So, contohnya kalau murid-murid tu okey, dia boleh pegang pensel, dia boleh bolehlah gerakkan tangan untuk menulis semua tu kita bagi je dia aktiviti menyuruh kalau tak boleh juga, kalau dia tak sedia lagi untuk pegang pensel, boleh buat aktiviti untuk motor halus dulu. Uh, dengan seperti main Play-Doh, main ramas span, menggunting. Macam-macam lah aktiviti untuk guna, untuk menggunakan jari-jari dulu. Untuk kuatkan jari-jari dulu baru kita boleh gunakan pensel. Uh, Okey, uh, seterusnya. Uh, apakah contoh-contoh aktiviti intervensi yang dilaksanakan untuk kanak-kanak uh, autism itu? Uh, sejauh manakah uh, keberkesanan intervensi tersebut? Contoh intervensi, macam ada untuk murid yang tak pandai menulis huruf lagi, saya guna aktiviti menyuruh lah banyaknya. Dengan kreativiti menyuri Sehari tu guna untuk satu huruf satu hari Lama-lama dia boleh tulis sendiri tanpa tiru huruf tersebut Dan juga untuk murid yang susah nak ingat huruf yang dia belajar Kita bagi juga dia satu hari satu huruf untuk dia ingat Bagi flashcard Kadang kita bagi juga dia bawa balik flashcard tu satu untuk Dia tengoklah dia, hafal juga kat rumah tu Dengan bantuan ibu bapa lah Perkesanan tu Ya yeah. Ganti juga pada budak tu, ada yang tak boleh Nak ingat, ada yang boleh Okay uh, uh, Seterusnya um, uh, Apakah cabaran yang dihadapi Oleh uh, guru Dalam pembinaan RPI Dan uh, bagaimanakah cikgu menghadapinya Cabaran untuk bina RPI itu Cabaran untuk kenal pasti masalah apa yang sesuai untuk merangka RPI Contohnya murid itu ada masalah untuk pengurusan diri dengan masalah pembelajaran Masalah dalam belajar, kita nak buat yang mana kita nak Buat RPI untuk pengurusan diri ataupun untuk akademik dia Dia tentukan yang mana masalah yang paling sesuai untuk dia lah dan cara atasi tu kita ambil masalah yang boleh diatasi dan murid tu boleh beri kerjasama juga untuk buat contohnya um, untuk pakai kasut kita boleh bawa dia ke taman, sebelum ke taman tu kita ajar dulu dia pakai kasut sendiri, jangan hmm. tu kita ajar dulu dia duduk buka kasut pakaikan kat kaki hari-hari, tapi kadang murid ni dia dia saja tak nak buat sebab dia dah biasa parent yang pakai kan sebenarnya. Dia dah biasa tergantung kepada parent dia. Jadi kat sekolah dia kena buat sendiri. Okay, terima kasih. Uh, baiklah, seterusnya. Uh, apakah strategi yang uh, cikgu gunakan untuk rancang RPI dan uh, hmm. apakah aspek penting lah yang uh, diambil kira semasa merancang RPI lah. Strategi kita, kita tengok dulu dalam awal perlahan tu dalam tu. satu bulan dua bulan masa tu tengok dulu murid tu macam mana apa masalah yang dihadapi hmm. macam apa yang diperlukan Contoh untuk uruskan diri pakai pampers ke untuk belajar pegang pensel ke untuk membaca ke. Tengok dulu apa masalah dia. Apa, tu? apa soalan satu lagi tu? Uh, uh, aspek penting yang uh, cikgu ambil kira lah semasa nak rancang RPI tu. Aspek penting tengok pada keadaan murid kebolehan murid tersebut sama ada dia boleh ke tidak untuk tidak melakukan apa yang kita nak rancang tersebut jangan rancang sesuatu yang sangat suka untuk kita buat, kita buat yang mudah-mudah Baiklah, uh, soalan yang terakhir aa, bagaimanakah aa, teknik pengajaran berbeza lah bagi murid aa, masalah keperluan rasa sebut? tekniknya kalau murid normal kita akan ajar, ajar cara satu kelas lah kan by group tu tapi untuk murid pernikahan satu memang akan ajar, ajar one by one dan ada juga murid yang boleh belajar dalam satu group. tapi untuk kelas saya untuk tahun ni memang tak ada Memang kena ajar one by one kalau dia nak kalau dia tak nak buat tu kita pegang juga dalam dan muka dia tu pasti ada yang takkan tak tengok muka kita So saya akan berjalan muka untuk tengok muka saya dan kita bercakap apa yang kita nak cakap. Hmm. Uh, saya rasa itu saja soalan daripada kami. Uh, saya lagi saya nak ucapkan terima kasih sebab sudi uh, but, tak jalankan temu bual bersama kami untuk kami selesaikan uh, tugasan petak silam kami. Saya minta maaf sebab uh, terburu-buru cari cikgu untuk jalankan interview ni lah. Uh, just terima kasih sebab sedia interview dengan kami. Terima kasih Pauline. Terima kasih Pauline. Maaf lambat eh. <laughs> terima kasih.